KPM. Hello Assalamualaikum. Anda sedang menonton Road to Success SPM 2020. Bersama saya Eli Arifin Yap. Hari ini Eli akan kongsikan untuk mata pelajaran vocational untuk sekolah menengah harian iaitu hiasan dalaman kertas satu. Ah ini dia untuk tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Jadi macam biasalah kita nak borak-borak juga dengan cikgu ni tentang a uh, subjek hiasan dalaman ini. Macam menarik juga kalau dengar kan. Mungkin murid-murid ataupun calon calon SPM boleh uh, menjadi usahawan satu hari nanti dengan subjek ini kita tak tahu. Jadi kita saksikan dulu uh, profil cikgu yang akan mengajar adik-adik pada hari ini. Jom. Hai. Baiklah, itu dia. Cikgu yang sangat cantik hari ini aku mengajar. Ah, kita sama-sama biru lah hari ini. Oh, Okey, ini dia sahaja uh, untuk mata pelajaran vokasional iaitu hiasan dalaman kertas satu yang akan diajar oleh cikgu yang cantik ini iaitu cikgu Rosmah Mansur. Apa khabar cikgu? Alhamdulillah, sihat. Sihat, Alhamdulillah. Okey, cikgu, mungkinlah sebuah sedikit cikgu boleh kongsikan uh, ataupun kenalkan diri cikgu kepada uh, calon-calon SPM yang sedang menonton sekarang ini. Eh okay, saya Rosmah binti Mansor uh -huh. mengajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Tanjung Bunga uh -huh. dalam mata pelajaran hiasan dalaman asas untuk tingkatan 4 dan 5. Okey. Jadi apa yang murid-murid uh, uh, boleh dapat dalam subjek uh, ataupun pembelajaran pada hari ini? Okey, uh, untuk hari ini kita belajar berkenaan dengan teknik menjawab soalan. Uh -huh. uh, yang akan uh, pelajar ambil uh, peperiksaan SPM pada 22 Mac nanti. 22 Mac masih nanti ya. eh wow saya rasa ni macam subjek kalau zaman saya dulu memang tak ada subjek ni cikgu Okey. saya macam kenapa tak ada zaman saya dulu kan <laughs> tapi tak apa ini adalah orang kata tuahnya bertuahnya budak-budak zaman sekarang boleh dapat mempelajari pelbagai subjek yang disediakan sekarang ni baiklah sebelum itu kita nak saksikan dulu video ini yang dikongsikan daripada murid-murid yang telah pun kita temuramah jom kita saksikan Sidik TV KPM Assalamualaikum Nama saya Wan Syarif Bin Mubin Dari Sekolah Melengah Kebangsaan Tanjung Bunga Pulau Pinang Calon SPM 2020 Saya mengambil mata pelajaran MPB Iaitu hiasan dalaman asas Kerana saya meminati aliran ini Sebab saya amat meminati kerja Pembinaan dan pemasangan kekemasan Lantai, dinding dan siling Assalamualaikum, nama saya Nafa Afiq bin Alim Talib Saya dari SMK Tanya Mungor, Pulau Bina Saya calon SPM 2020, dia sekarang kita sedang lama asas Saya maklum dengan topik lukisan pelan lantai Kerana saya berharap dapat melanjutkan program di bidang lukisan pelan Didik TV KPM Baiklah itu dia calon-calon SPM 2020 kita. Ah saya rasa macam mereka dah bersemangat dah tak sabar dia ni nak belajar hari ni cikgu. Ya. Untuk subjek hiasan dalam asas. Oh, so, apa kata kita ke meja sakti. Sayalah ke meja sakti dulu. Ah okey. Mari. Cikgu boleh sanitasi tangan dulu cikgu. Sebelum kita bercerita tentang SOP kita. Ah okey terima kasih cikgu. Baiklah. Untuk pengetahuan adik-adik, jangan lupa memastikan uh, penjarakan uh, sosial ataupun menjaga SOP kita. Uh, sentiasa memakai uh, pelitup muka setiap kali nak keluar dari rumah dan sanitasi tangan sentiasa dan kerap mencuci tangan tak kira di mana juga anda berada. Okey, cikgu ke cikgu sudah bersedia? Ya, saya sudah bersedia. Silakan cikgu. Okey, tapi sebelum itu, sebentar cikgu mengambil tempatnya di sana. Kita akan berehat sebentar dan kembali selepas ini dengan pembelajaran yang sangat menarik untuk hiasan dalaman asas. Teruskan menonton Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali dalam Road to Success SPM 2020 di Didik TV KPM bersama saya Eli Arifin dan hari ini mata pelajaran vocational yang kita akan pelajari adalah hiasan dalaman asas aa, yang diajar di sekolah menengah harian. Aa, bagaimanapun cikgu kita hari ini, cikgu Rosma Manso yang cantik hari ini akan bersama dengan murid-murid dan juga ataupun calon-calon SPM beliau juga iaitu daripada sekolah menengah kebangsaan Tanjung Bunga. Cikgu Rosma. Ya. Ah, bersedia ke cikgu? Ah, ya, saya sudah bersedia. Saya sudah. Okey, baiklah. Cikgu mungkin boleh kongsikan sedikit siapakah murid-murid uh, yang akan bersama kita pada hari ini cikgu. Okay. Ah, itu dia. Okay. Kita ada Muhammad Firdaus di atas sana. Ah. Okey, sebelah dia adalah Ayuni. Okey, di tengah tu adalah Abdul Rahman. Uh -huh. Yang seterusnya Hidayat dan yang bawah tu adalah Naufal. Nafal Afi. Oh, lima orang. Ni semua. Lambai boleh? Okey. Okay. Ataupun ini salam assalam uh, tangan di dada cakap ucapkan selamat kepada cikgu. Okey. Terima kasih. Baiklah. Ini semua cacau SPM, ya, eh, cikgu? Ya, yeah, ya. Yeah. Okey, Alhamdulillah. Okey, cikgu nak tanya juga ada bahan-bahan yang cikgu bawa di atas meja tu bahan-bahan apa tu? Oh, okey. Yang ini adalah bahan asas yang kita gunakan untuk proses merancang tanda huh? untuk setiap kali kita memasang kemasan. Okey. Okey. Kita okay. ada sini timbang air, uh -huh. pensel penanda, pita Baik. ukur serta uh, benang penanda. Benang penanda. Yeah. Itu semua bahan asas untuk hiasan dalaman. Lah. Yeah. Sebelum uh, kita memasang, kita perlu merancang tanda dulu. Baiklah. Okay. Sebelum kita memulakan pembelajaran kita juga, ingin diingatkan kepada adik-adik yang sedang menonton uh, Road to Success SPM 2020 ini untuk menjaga penjarakan sosial, sentiasa sanitasi tangan dan juga mencuci tangan juga jangan lupa memakai pelitup muka setiap kali keluar dari rumah okey jangan degil-degil okey okey kita mulakan pembelajaran kita cikgu boleh cikgu ya yeah. alright mari kita yeah. mulakan yeah. pembelajaran kita hiasan dalaman asas okey bismillahirrahmanirrahim terima kasih kepada saudari eli sebagai pengacara pada petang ini okey assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pelajar yang akan mengambil SPM 2020 bagi mata pelajaran hiasan dalaman asas, para guru mata pelajaran hiasan dalaman serta para penonton untuk program Didik TV. Okey, seperti semua sedia maklum, tarikh peperiksaan untuk mata pelajaran vokasional adalah pada 22 Mac 2021. Okey, saya harap semua pelajar mengambil peluang dalam masa 10 hari. Kita ada lebih kurang 10 hari, oh, lagi, 10 hari lagi untuk kita buat ulang kaji dan juga latih tubi. Okey. Okey, sebelum saya pergi kepada teknik menjawab, saya akan ter uh, saya akan perkenalkan berkenaan dengan subjek sayalah. Okey, matlamat utama untuk subjek hiasan dalaman asas adalah untuk melahirkan pelajar yang kreatif dan berkemahiran dalam Bidang uh, pembinaan dan pemasangan kemasan untuk kemasan lantai, kemasan dinding, serta kemasan siling. Okey. Uh, seterusnya, kita tengok pada slide lah. Ah, jom, ni okay. yang tak sabar ni. Uh, untuk kod mata pelajaran hiasan dalaman, asas adalah 7402. Okey. Okey, yang ini adalah profil saya lah. Alah, buat comel ni cikgu. Cumi-cumi. Okey. Okey, dalam uh, mata pelajaran hiasan dalam asas, kita ada empat topik utama untuk tingkatan empat. Okey, dalam tingkatan empat ni kita ada pengurusan bengkel yang berkaitan dengan organisasi bengkel dan juga pengenalan pada peralatan. Contoh ni alat yang ada atas ni lah. Okey. Seterusnya asas kemasan dan hiasan dalaman adalah proses aliran kerja berkaitan dengan hiasan dalaman. Kita ada mentafsir lukisan, lukisan kerja, lukisan terperinci, menterjemah arahan pemasangan serta asas pengiraan kos. Okey, dalam bab tiga, kita belajar berkaitan dengan pembinaan dan pemasangan kemasan lantai iaitu kemasan lantai jubin kita ada lantai jubin mozek, lantai jubin batu, lantai jubin seramik. Untuk uh, seterusnya kita juga buat pemasangan kemasan lantai kayu iaitu paket timber board serta papan jalur. Untuk kemasan seterusnya kita ada kemasan lantai sintetik iaitu vinyl dan juga linoleum, kemasan lantai karpet iaitu karpet gulung dan karpet jubin. Okey, seterusnya itu bab yang terakhir yang pelajar belajar dalam tingkatan 4 adalah pembinaan dan pemasangan kemasan dinding. iaitu kita ada pemasangan kemasan dinding berjubin, pembinaan dan pemasangan kemasan dinding panel, panel kayu, ada panel fabric pun ada. Okey, kita juga ada aksesori hiasan dinding iaitu kambi dadu dan kumai kita ada aksesori kita ada hiasan dinding kipas dan juga lampu dinding kita ada juga pelajari berkaitan dengan aksesori tingkap dan pintu iaitu um, langse dan juga bidai okey yang ni tingkatan 4 pelajar-pelajar seterusnya kita tengok kepada kandungan sukatan pelajaran bagi tingkatan 5 okey dalam tingkatan lima, kita ada tiga bab utama iaitu pembinaan dan pemasangan kemasan siling. Kita ada kemasan siling lepak dan dekoratif. Kita ada kemasan siling gantung papan simen dan papan jalur. Kita ada pembinaan pemasangan kemasan siling logam jalur dan juga aksesori siling iaitu kipas siling dan juga lampu siling. Okey. Dalam bab enam, pelajar-pelajar berkaitan dengan gubahan bunga, susun atur perabot dan pemasangan aksesori dekoratif iaitu rak dinding, bingkai gambar, tombol pintu, um, penyangkut, alas meja serta alas katil. Okey, dalam bab yang terakhir, keusahawanan dan projek kerjaya, pelajar belajar membuat profil syarikat serta menjalankan projek kerjaya. Okey. kita tengok kepada format kertas peperiksaan. Okey, kertas peperiksaan untuk hiasan dalaman kita ada dua kertas sebenarnya, iaitu ujian bertulis iaitu uh, pentaksiran berpusat okay, yang akan pelajar ambil pada 22 Mac nanti dan juga pentaksiran berasaskan sekolah iaitu latihan amali yang mana pelajar uh, laksanakan sepanjang tingkatan 4 dan tingkatan 5. Okay, kita tengok jenis instrumen. Okay, instrumen dia adalah ujian subjektif. Okay, jenis item adalah item respon terbuka dan juga respon terhad. Bilangan soalan kita ada 15 soalan, 10 soalan bahagian A, 3 soalan bahagian B dan 2 soalan bahagian C. Okay, jumlah skor adalah 100 markah untuk setiap bahagian untuk semua bahagian ketiga-tiga bahagian kita jumlahkan jadi 100. Okey, bahagian A adalah 50 skor, bahagian B 30 skor dan bahagian C 20 skor. Okey, jadi a uh, semua sekali adalah 100. Tempoh ujian. Tempoh ujian kita ada 2 jam 30 minit. Okey, cadangan masa menjawab bagi kertas bagi bahagian A adalah 50 minit iaitu 5 minit untuk setiap soalan. Bahagian B 40 minit, lebih kurang 13 minit untuk setiap soalan dan bahagian C 60 minit iaitu 30 minit untuk setiap soalan. Okey. Okey, semua pelajar dengar ke ni? Ha, semua pelajar hanyut di mimpi ke okey okey ada nah, okey ya kita tengok seterusnya pada scope soalan bahagian A yang ni kena ambil perhatian semua ya yang ni adalah scope bahagian A kita ada lima scope iaitu pengurusan bengkel dan keselamatan merancang kerja merancang tanda memasang serta kemasan akhir hmm. okey jadi kita ada 10 soalan kan okay. jadi bila 10 soalan bahagian A Dua soalan mungkinlah ah berkaitan dengan pengurusan bengkel dan keselamatan, dua lagi adalah merancang kerja dan seterusnya lah. Okey, skop soalan ni pelajar kena ambil perhatian supaya mudah dan dapat jawab soalan dengan tepat. Bahagian A. Okey, yang pertama, skop pertama tadi kita pergi kepada pengurusan bengkel dan keselamatan. Okey, kita ada peraturan dan keselamatan di bengkel. Okey, yang ni pelajar dah amalkan sepanjang latihan amali. Jadi sebelum kerja amali, peraturan dan keselamatan kena ambil perhatianlah. Okey dan aa, yang kedua, prosedur penggunaan peralatan dan bahan. Okey, cara penggunaan kena alat dan bahan kena betul. Contoh kita ada di sini adalah alat pemadam kebakaran. Okey, seterusnya merekod penggunaan peralatan dan bahan pun sama. Okey. Kena ada dia punya senarai uh, pelaksanaan dia macam mana. Okey, yang keempat adalah menyenggara peralatan dan bahan. Jadi bila bahan dan alat tu macam mana kita nak selenggarakan selepas digunakan dan juga sebelum digunakan. Okey. Ha yang nilah kita akan pergi kepada soalan bahagian A berkaitan dengan merekod stok. Okey, pelajar semua dah sedia? Ayuni tu dah senyum oh, lebar tu. Ayuni dah sedia. sedia. Yeah. Okey, dah <laughs> sedia. Okey, dah sedia lepas ni kita akan tanya pelajar macam mana jawapan ya? apa jawapan untuk soalan ni okey saya baca soalan nanti pelajar boleh cuba jawab ya okey soalan satu ni ada siapa nak cuba dah rahman macam ready tu okey saya baca soalan dia dulu okey soalan dia kita tengok soalan ni berkaitan dengan merekod stok okey Rajah satu menunjukkan peralatan yang digunakan untuk kemasan dinding berjudin. Okey, tengok rajah satu, kenalkan semua alat tu. Okey, berikut adalah penyataan kerja merekod penggunaan peralatan selepas digunakan. Okey, jadi bila dapat soalan, pelajar boleh gariskan kata tugas dia. Okey, contoh sini merekod. Okey, jadi yang tu kata tugas yang penting yang kena ambil perhatian. Okey. Okey, penyataan kerja dia ada sini ada tujuh penyataan kerja, menyusun peralatan, membersih peralatan, menyenaraikan peralatan, mengira kuantiti peralatan, menulis bilangan peralatan, mencatat peralatan yang rosak serta mencatat tarikh penggunaan peralatan. Okey, ini soalan dia. Okey, Hidayat boleh mutekan dulu sementara cikgu mengajar nanti kita panggil awak on mic, boleh? Okey. Kita tengok. Boleh, soalan. boleh. Okey. Soalan mute dulu eh. Ini arahan soalan dia adalah Berdasarkan rajah satu dan penyataan kerja, nanti. pilih dan tulis penyataan kerja merekod yang betul pada ruang jawapan. Jadi arahan, tuga arahan tugasan dia adalah pilih dan tulis jadi awak kena pilih dan tulis. Okey, saya nak minta seorang pelajar boleh jawab tak? Siapa nak jawab? Soalan ha. Soalan pertama. Okey, Rahman. Ha, okay. Okay, Rah Rahman ke Naufal ha. ni dua-dua ha. nak jawab? Ah, ha, berebut, berebut. <laughs> Bagus cikgu dua orang. Siapa ni. yang jawab ni? Okey, Naufal ke kan, Rahman? Ra Naufal. Okey, Naufal. Ah, okey, ya. Okay, yeah. Apa jawapan awak Naufal? Nombor satu, menyelaraikan peralatan. Okey, menyelaraikan peralatan. Lagi? Berdua mengira kuantiti peralatan. Okey, mengira kuantiti peralatan. Menulis bilangan peralatan. Okey, menulis per, uh, bilangan peralatan. Mencatat peralatan yang rosak. Mencatat peralatan yang rosak. Mencatat tarikh penggunaan peralatan. Mencatat tarikh penggunaan peralatan. Ini baca dekat skrin ke macam mana? Memang dah siap sedia cikgu saya pun tak pastilah. Okey, jadi kita tengok jawapan dia betul ataupun salah. Okey, yang uh, kita dah ada lima jawapan di sini. Jadi dua a uh, pernyataan ni a uh, kiranya salah lah. Okey, jadi kita tengok sini menyusun peralatan adalah proses apa? Menyusun peralatan. Ah, uh, uh, menyusun peralatan adalah proses penyelenggaraan. Okey, membersih peralatan pun sama. Oh. Jadi sekarang dia tanya berkaitan dengan merekod. Ini Jadi betul lah pelajar. Tengok, -tengok jawapan. Okey, ini jawapan dia. Ha, tengok. Betul ke Naufal jawapan awak ni? Betul. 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 Okey. <coughs> Boleh dah. Ha, dapat markah penuh. Hmm. Okey, kita Skor tengok dah. soalan <laughs> seterusnya bahagian A penggunaan peralatan. Okey. Rajah 2 menunjukkan gerudi mudah alih. Berdasarkan Rajah 2, tandakan right bagi pernyataan langkah kerja, penggunaan gerudi mudah alih yang betul dan pangkah yang tidak berkaitan dalam ruang jawapan. Okey, nombor 2, siapa nak jawab? Rahman lah, tadi Rahman kata nak jawab. Okey, Rahman. Okey, Hidayat nak jawab. Okey, bagus, Hidayat. Okey, kita tengok. Yang pertama melaras ke, uh, kelajuan gerudi. Macam mana? Betul ke salah jawapan awak? Betul. Okey, betul. Okey, betul jawapan uh, Hidayat. Seterusnya mengecas bateri sepanjang hari. Salah. Okey, salah. Sebab kita tak bolehlah kalau handphone kita pun kita tak boleh cas sepanjang hari Aa. begitu juga dengan gerudi ni pun tak boleh cas sepanjang hari uh -huh. okey soalan uh, nombor tiga. dah bagi jawapan <laughs> kita skip jelah arah... yang tu sebab tak nampak <laughs> je <jik. Men> <laughs> arah putaran mata gerudi okey dah ada jawapan dah ha? hidayat selamat dah hidayat okey yang keempat <laughs> memasang mata gerudi sehingga ketat jawapan <laughs> Hidayat? betul okey betul yang kelima salah. salah mengetat mata gerudi menggunakan kunci takal salah okey kenapa salah hidayat dia dia tak pakai tak kunci tu okey kita ni ini adalah gerudi mudah alih jadi untuk ketatkan mata gerudi tidak perlu menggunakan kunci takal okey wah hidayat pun sama ni semua betul Uh, pandai okay. diet. Uh, kita pergi soalan uh, tak kita pergi yang ke okey kita pergi pada skop proses merancang kerja. Okey, dalam skop proses merancang kerja dia ada enam item yang pelajar kena hafal mengikut urutan yang betul. Okey, yang pertama menterjemah arahan pemasangan. Jadi baca kata tugas. Apa tugasan arahan pemasangan tu? Okey, yang seterusnya mentafsir lukisan iaitu lukisan kerja dan juga lukisan terperinci. Ha jadi pelajar bolehlah baca lukisan plan tu apa dalam plan yang tulis. Okey, seterusnya menyediakan senarai peralatan dan bahan dan yang keempat membuat pengiraan kos dan yang kelima menyediakan peralatan dan bahan. Jadi kalau pelajar tengok di sini, okey yang C ni adalah menyediakan senarai. Yang ni adalah menyediakan peralatan jadi untuk menyediakan senarai, pelajar perlu buat list. Yang maksudnya tulis atas kertas ke catat. Untuk menyediakan peralatan adalah pelajar keluarkan peralatan dari dalam stor ke atas rak peralatan ataupun ke ruang kerja. Lah. Dan yang keenam adalah menyediakan permukaan. Ini maksudnya kalau permukaan tu adalah ada kemasan lama. Contoh kemasan cat yang dah rosak kita nak ganti baru jadi kita kena bersihkan dulu ataupun tanggalkan cat tu dulu baru kita boleh buat tugasan yang seterusnya okey boleh semua boleh ke pelajar Tanjung Bunga boleh okey cikgu okay, ya? ada soalan hmm? baju mereka pakai ni memang baju uniform ke macam mana oh okey yang ni adalah baju uh, rasmi sekolah Aha. untuk aktiviti luar oh ha. okey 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 okay, seterusnya okey seterusnya Okey, barulah kita tengok soalan berkaitan dengan merancang kerja. Okey, soalan merancang kerja. Okey, saya baca soalan dulu. Nanti aa, boleh cuba menjawablah. Kita pilih seorang. Okey, yang ketiga, maklumat berikut adalah penyataan merancang kerja, pemasangan kemasan, dinding papan kapur. Okey, berdasarkan arahan soalan, berdasarkan penyataan merancang kerja, Pilih lima penyataan merancang kerja yang betul dengan menulis A, B, C, D, E, F atau G dalam ruang jawapan. Okey, jadi kata tugas dia kat sini adalah pilih lima. Di sini kita ada tujuh penyataan merancang kerja. Okey, yang ini proses merancang kerja. Okey. Jadi kita pilih lima sahaja. Okay, saya perlu bantuan daripada pelajar untuk menjawab soalan? Boleh? Okey, Rahman. Okey, Rahman yang bertanya Okey, cikgu. Okey. Jadi, Rahman nampak Selamat ya slide ni? Okey. Rahman boleh cuba A. jawab. A. E Okey, membuat pengiraan kos. Okey betul. Betul, B B menyediakan carta aliran carta alir kerja. Okey betul. Uh, uh, D. Oh seterusnya D adalah melukis lukisan terperinci kerangka kayu. Okey betul. Uh, F. F Okey mengira kuantiti papan kapur yang diperlukan dan yang terakhir. C. Okey, menyediakan senarai alatan, bahan dan pembinaan. Okey. Jadi yang tak ada kat sini adalah C dan juga E. E. Mana? Okay. Okey. A E. Okey, kita tengok kenapa C dan E bukan jawapan. Okey, C adalah proses merancang tanda. Dia bukan proses merancang kerja. Okey, dan I adalah proses memasang sebab dia sudah memaku. Okey. Jadi Rahman betullah ha? Rahman. Wah, Rahman pun betul semua ini ya. Ha? Ara-ara SPM nanti betul semua. Okey, soalan kedua bagi merancang kerja. Okey. Soalan yang keempat A B C D dan E adalah penyataan merancang kerja pemasangan kemasan siling yang tidak mengikut urutan. Okey. Ini kena ambil tahu. Jadi seterusnya berdasarkan pernyataan merancang kerja, susun langkah kerja itu mengikut urutan yang betul dengan menulis A, B, C, D dan E dalam ruang jawapan. Okey. Urutan ni kena kena ambil perhatian sikit. Okey, jadi yang ni adalah proses merancang kerja mengikut urutan. Yang tadi pilih saja, tapi yang ni ikut susunan. Okey. Jadi saya perlukan seorang lagi pelajar untuk menjawab. Saya saya cikgu. Saya, cikgu. Okey. Saya, saya, oh, saya okey Firdaus. Okay. Ha baru nampak muka penuh ni. Okey Firdaus nak cuba jawab. Okey, cikgu. Okey ya. Kalau kita bagi uh, Firdaus ni rehat sekejap, ambil nafas dulu sebelum dia jawab soalan okay. cikgu tu boleh tak cikgu? Boleh, boleh. Firdaus sila ah. tembak balik jawapan awak tu betul ke tak? Ah. Okey. Jangan memalukan kaum sekolah menengah Tanjung Bunga. Tak ada lagu raja. Okey, ha? okay. kita lihat sekejap Fidaus dan juga uh, calon calon SPM yang berada di Italia dan juga yang menonton sekarang ini. Kita kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali di Road to Success SPM 2020. Ha masih lagi bersama saya Eli Arifin dan juga kita ada Cegu Rosmah Mansor bersama dengan calon SPM dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tanjung Bunga. Ya, hari ini subjek kita adalah hiasan dalaman kertas 1 di Sekolah Menengah Harian mata pelajaran vocational. Baiklah Cikgu Rosma. Ya. Masih cantik berbiru di situ. <laughs> Okey, baik terima kasih. Ya, dan murid-murid Cikgu -cik pun sudah bersedia? Nak angkat tangan good? Ya. Ya, bagus ya, cantik. Okey, jom kita mulakan Cikgu. Okey, kita Tambang. sambung kepada soalan tadi. Okay. Firdaus dah ready dengan jawapan? Ready, ready. Okey, kita tengok jawapan Firdaus. Langkah langkah satu. Apa jawapan dia Firdaus? A I. I. Okey, I e menterjemah lukisan kerja. Menterjemah lukisan kerja. Okey, next. Langkah dua. Langkah uh, dua. A D. D. Membuat, membuat, pengiraan kos. Pengiraan kos. Okey, langkah tiga. Uh, A E. E. Menyediakan, menyediakan alat dan, alat, dan alat, dan bahan. alat, dan bahan. Seterusnya langkah empat. G. G. Eh, G. C. Okey, langkah ni. Okey, dan langkah lima adalah B. Okey, B memasang kerangka. Okey, jadi Firdaus dah jawab dengan betul lah mengikut hmm. urutan yang betul. Okey. Kita tengok soalan. Okey, yang ni adalah skop bagi proses merancang tanda. Okey, macam tadi kan okay. saya tunjuk ni alat yang kita gunakan untuk merancang tanda. Uh -huh. Jadi ini adalah proses dia. Okey. Dalam gambar pun ada dia tunjuk macam mana menggunakan peralatan yang ada di depan sinilah. Okey. Okey. Jadi proses merancang tanda a mengukur keluasan, ha, mengukur keluasan kita guna pita ukurlah. Okey, seterusnya mengukur aras ketinggian. Yang ni untuk kemasan siling. Kita guna oh. kita ukur aras ketinggian. Okey. Seterusnya menanda kedudukan. Okey, bila dah ukur kita tandalah. Dan yang keempat membina garisan lurus. Okey garisan lurus kita boleh bina kita menggunakan benang penanda ataupun chalk line. Okey seterusnya yang kelima menguji garisan ataupun kita menguji gari, apa kerataan. Yang ni kita gunakan timbang air. Okey yang panjang ni. Okey. Ah oh, okay. yang ni adalah proses merancang tanda. Okey proses wajib sebelum kita laksanakan pemasangan kemasan. Okey tengok soalan dia. Okey soalan merancang tanda saya baca soalan dia dulu rajah 4 menunjukkan sebahagian kerja merancang tanda aksesori dinding okey berdasarkan rajah 4 tandakan right bagi penyataan kerja yang betul dan pangkah yang tidak berkaitan dalam ruang jawapan okey soalan ni siapa yang nak jawab ayuni ayuni ha okey ayuni ke Okey, ayuni. Ya. Saya baca awak bagi jawapan pada saya ya. Okey, menguji Aha. garisan menggunakan arah spirit. Betul. Betul. Okey, mengukur kedudukan aksesori dinding. Betul. Betul. Mentafsir lukisan kerja. Salah. Salah. Mengukur keluasan ruang kerja. Betul. Betul. Menutup lubang dengan palam dinding. Salah. Salah. Okey. Jadi jawapan yang betul uh, dah kita apa? Kita guna alat yang betul lah. Sini dah ada. Jadi awak dapat jawab dengan betul lah. Okey, seterusnya kita tengok soalan merancang tanda juga nombor 6. Okey. Soalan dia rajah 5 menunjukkan sebahagian kerja merancang tanda kemasan siling gantung papan simen. Berikut adalah penyataan merancang tanda kemasan siling gantung itu. Okey. Ini adalah proses merancang tanda. Kita tengok arahan soalan dia. Berdasarkan rajah lima dan penyataan merancang tanda, pilih dan tulis penyataan yang betul pada ruang jawapan. Okey, ruang jawapan biasanya akan ada dalam kertas soalan lah. Okey. Soalan ni siapa yang nak tolong jawab? Okey. Ha. Ah, Okey, Ayuni lagi. Ayu Okey, okay. bagus Ayuni. Tu okay. okay. apa jawapan Ayuni? Uh, satu menguji garisan penanda. Hmm. Okey. Okay. Kedua okay. mengukur okay, okay. kawasan seni. Okay. Siling. Okey. Kedua, Yang ketiga membina garisan penanda. Okey. Nombor empat, menentukan aras ketinggian sini. Okey. Nombor lima, menentukan kedudukan rangka sini. Okey. Jadi pelajar, okey, macam saya sekarang ni saya tanda pada pernyataan merancang tanda kan. Tapi pelajar kenalah tulis semula sebab dalam soalan minta awak pilih dan tuliskan pada ruang jawapan. Jangan nanti tanda, tanda pada pernyataan uh, kerja, tapi tak tulis dalam ruang jawapan. Kalau awak buat macam tu tak akan dapat skor nanti. Okey, ini jawapan yang Ayuni bagi tadi. Okey. Kita pergi seterusnya adalah proses memasang. Okey, yang ini adalah skop bagi proses memasang. Okey, rajah 6 menunjukkan kemasan lantai kayu, papan jalur yang telah siap dipasang. Okey, berdasarkan rajah 6, Susun penyataan langkah kerja memasang kemasan lantai itu mengikut urutan yang betul dengan menulis. Ya, okay, yang ini dia tulis, dia dah cakap dah tulis 1 2 3 4 dan 5 dalam ruang jawapan. Okey, jadi soalan ni kena ambil perhatian sebab tadi kan bila kita minta ikut urutan dia tulis A B C. Mm -mm. Tapi yang ni dalam soalan dia bagi 1 2 3. Jangan lakukan kesilapan yang sama Ayuni. Ingat tak percubaan hari tu? <tuh> Ah ha, ingat. Okey, jadi kalau dapat soalan baca betul-betul. Apa arahan soalan dia? Sama ada untuk menulis okey, uh, a B, C ataupun 1 2 3. Okey ya. Yeah? Jadi soalan ni saya nak minta lagi. Siapa yang nak tolong jawab? Ha, hmm. tu Fidaus cari relax ke sandar tu? Ha, Fidaus ke? Oh hebat dia duduk kerusi hmm. hebat. Okey Fidaus. Okey Fidaus cepat jawab. Okey. Oh, boleh boleh. Boleh ya? Yeah? Okey. Okay. Apakah jawapan nombor satu? Um, menguji menguji Karisa Penanda. Hai, Fidaus. <laughs> eh, eh, nombor berapa? Oh, nombor tiga. Sorry, sorry, sorry. Selesa sangat kursi dia tu cikgu. Ha, itulah, tengah beranganlah <laughs> kau <laughs> tadi. Soalan nombor enam, Fidaus. Uh, memotong... Tak, tak. No, uh, memotong papan jala. Ha? Huh? Oh betul lah tu mengukur, mengukur. menanda dan memotong oh, papan jalur. jalur. Okey, tengok betul-betul ni Fidaus. Okey, betul tak? Oh, Okey, betul jawapan Fidaus. Okey, jawapan nombor dua Nombor dua menggunakan kayu pereti. Fidaus, Fidaus. Berotong. Fidaus uh, sekolah mana ni cikgu? Salah sekolah soalan, ni. soalan <laughs> Fidaus. Oh, ni soalan. Nombor tujuh Bahagian A. Uh. Ni tengok. Okey. Yeah, yeah. Okey, yang lain lah. Rahman, Rahman ke? Tengok-tengok ah, tu, lah. Firdaus mungkin. Firdaus dalam mimpi dah ni. Okey, Rahman. Rahman boleh buka mic. Ah, Okey. Okay. Nombor dua apa jawapan Rahman? Nombor dua... Berdua tak nampak. Ah, nombor dua so, tak nampak. Tak nampak lagi. Okey, tak apalah. Kalau macam tu saya lah bagi jawapan. Masih-masih semua. Mabina, Mabina... Membina gelegar dengan menggunakan kayu beroti. Ah. Yang kayu okay. Yang ketiga. Tiga memaku papan. Memaku papan jalur pada gelegar. sangkut dia. Okay. Yang keempat. Okey. Yang keempat. Yang keempat. Empat. Tak, dia keluar dia. Okey, lah yang keempat lah. adalah Jajah. melelas permukaan papan jalur. Sebab ha. kita ada dua jawapan je tu. Okey, kena, kena lelas melelas dulu permukaan. barulah kita sapu shellac. Okey, dan yang terakhir kalau tak tahu jawab juga, tak tahulah. Ah, <laughs> ha, yang last sekali itu dah ada menyapu shellac. Jangan bagi cikgu marah. Ha, kan? <laughs> <laughs> tak okay. dapat masuk lagi. <laughs> masih masih tak nampak. Okey. Kita tengok soalan yang ke-8. Okey, soalan Aduh, nombor 8. Okay, ini arahan soalan dia. Rajah tujuh. Sejak lagi saya tunjuk rajah tujuh tu. Okey, saya baca arahan dia dulu. Okey. Okay, rajah tujuh menunjukkan gambar langkah kerja pemasangan kemasan siling gantung papan simen. Berdasarkan rajah tujuh, padankan gambar langkah kerja itu dengan penyataan langkah kerja yang betul pada ruang jawapan. Okey, yang ini berbentuk uh, soalan suai padan. Mm Okey, dan penyataan kerja. Dari gambar kita suai padan dengan penyataan kerja. Okey, semua nampak dah clear dah ni. Ha, ah, Hidayat nampak dah Hidayat? Ha, ah, Hidayat nak jawab ke? Nampak, nampak, nampak. Senyum je Hidayat. Okey. Boleh, boleh. Ha, ah, Okey, Hidayat nak jawab. Okey. Okay. Jadi tengok gambar rajah pertama. <coughs> Apa gambar tu, gambaran dia tunjuk tu Hidayat? Memaku. Uh, membaku. Ah, Okey, memaku pendakap sempadan L pada dinding. Okey, betul. Uh. Nombor hmm. dua, gambar rajah yang kedua. Bapa apa bersantung. bahan dia guna? Apa, uh, besi. Apa dia? Uh, dia rangka. Oh, ah, yeah. ya, yeah. rangka apa tu? Rangka apa? Apa Rangka sempadan L. Okey. Kita menyambung penjuru rangka sempadan L. Yang ketiga, gambar apa tu Hidayat? Dia tengah buat apa? Uh, uh, apa? Okay, memasang dawai. Okey, memasang dawai penggantung. Okey, gambar yang keempat. Memasang kerangka T. Memasang kerangka T dan yang terakhir adalah Memasang Masang. panel papan, papan simen. Panel papan Okey, terima kasih Hidayat. Ha? Pandai oh. pun. Ingatkan tak nampak, saya nampak juga. Aduh. Okey, kita tengok soalan ni adalah soalan nombor 9 berkaitan dengan kemasan akhir. Okey. Kita ada rajah 8 menunjukkan sebahagian kerja membuat kemasan akhir kertas dinding. Ha, semua tengok betul-betul ini. Nanti tak nampak. Okey, Arahan soalan berdasarkan rajah 8 tanda right bagi penyataan kerja kemasan akhir yang betul dan pangkah yang tidak berkaitan dalam ruang jawapan. Okey, yang ni saya mohon sangat para pelajar bila ada gambar rajah dalam soalan, perhatikan betul-betul gambar rajah tu. Dia akan bantu awak dalam menjawab soalan. Okey. Jadi dalam soal, dalam gambar rajah kita boleh nampaklah dia tengah gunakan seam roller untuk kemaskan cantuman. Okey, yang tu dah boleh bantu awak dalam menjawab. Okey, uh, soalan ni, okey siapa nak jawab? Nampak kata ni. Siapa nak jawab? Nampak nampak. Ah, uh, Fidaus dah jawab. Okey, Fida tolong jawab. Tak nak. Jangan salah soalan. Bagi okey okey. Okey. Ah, <laughs> okay. uh, memotong lebihan kertas dinding. Apa jawapan awak Fidaus? Betul. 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 Okey, membersih lebihan perekat. Betul. Betul. Membuat padanan corak. Salah. Salah. Dia adalah proses memasang, bukan kemasan akhir. Merata sambungan. Betul. Okey, betul. Yang ni yang tadi bantu awak ni. Ha? Kita tengok gambar ni yang bantu, jawab. Kalau awak jawab salah tu tak tahulah. Okey, yang kelima, menyapu Perekat salah. Salah. Okey, menyapu perekat adalah proses memasang. Okey ya, ha? kita tengok soalan terakhir Apu bahagian juga belakang tu. Okey. Kita tengok soalan terakhir bahagian A iaitu soalan nombor 10. Okey, saya baca soalan dia. Rajah 9 menunjukkan kemasan siling lepa dan dekoratif. Okey, A, B, C, D dan E adalah penyataan langkah kerja membuat kemasan akhir. Siling lepa dan dekoratif yang tidak mengikut urutan. Okey. Jadi dia ada bagi lima penyataan merancang kerja. tengok arahan soalan. Berdasarkan rajah sembilan dan penyataan langkah kerja, susun langkah kerja itu mengikut urutan. Okey, ini yang betul dengan menulis A B C dan E dalam ruang jawapan. Ah, yang ni dia minta tulis A B C pula. Jadi, Jangan pula nanti kat sini tulis 1 2 3. Okey, kita tengok baliklah. Okey. Uh, kita tengok pada penyataan merancang kerja. Okey, uh, soalan ni siapa yang nak jawab? Uh, Naufal, Naufal. Naufal. Oh, Rahman. Ah uh, Rahman kat tangan. Kaulah Naufal. Ah uh, mana-mana. Okey, Rahman lah. Mereka, uh, okay, Okey. Rahman, nombor satu apa dia jawapan Rahman? Hmm. C nombor satu. Ah. Nombor membenam kepala paku dengan pembenam paku. Okey. Yang kedua? A. E, Okey, menutup penyambungan antara siling dan birai hias. Yang ketiga? B. B. Mengemas sambungan dengan kemasan penyudah Nombor empat? B di menutup lubang antara siling dan medallion. Okey, yang kelima hmm. adalah membersih hmm. lebihan tepung penyumbat. Okey, kita tengok jawapan Rahman. Betul ke tak? Okey, betul. Okey, langkah empat adalah D dan akhir adalah E. Okey. Ha, okey, Rahman pun betul juga. Okey, seterusnya kita nak pergi kepada bahagian B. Okey, bahagian, B. B. kita ada tiga soalan okay. saja. Satu soalan adalah 10 markah. Dia ada pecahan dia. Ha? Bukannya 10 markah tu macam maksud, maksudnya satu soalan kena jawab 10. Dia ada A, B, C pula lepas tu. Oh. Okey. Jadi soalan satu dan tiga mengaplikasi pelajar kena mengaplikasikan jawapan dengan huraian yang betul dan jelas menggunakan ayat yang bertepatan dengan tugasan. Oke, okay, untuk soalan dua adalah pengiraan kos. Jadi untuk soalan ni, saya buat latih tubi dengan pelajar Tanjung Bunga untuk mudahkan pelajar buat ayat yang lengkap. Hmm. Okay, kadang pelajar ni dia tahu. Hmm. Ah ha, dia tahu apa benda dia, dia biasa dah buat, uh -huh. tapi nak nak buat dalam bentuk ayat. Ha dan nak buat dalam susun bentuk yang? ayat. Ha nak susun ayat tu macam mana? Nak Aa. nak tulis apa yang nak tulis dalam bentuk ayat tu. Okay. Jadi saya buat ni uh, dia ada aktiviti, uh -huh. dia ada alat bahan dan tempat. Okey, yang ini saya ambil untuk contoh pemasangan kertas dinding. Okey, prosedur kerja dia adalah menyediakan permukaan. Jadi aktiviti dia kita ambil alihkan. Maksudnya kita alihkan alat dan bahan perabot tempat dia ke tempat yang selamat. Contoh kalau ayat dia kita tulis mengalihkan perabot ke tempat yang selamat. Okey. Seterusnya merancang tanda. Merancang tanda aktiviti dia mengukur alat dan bahan dia kita tulis pita ukur, tempat dia keluasan dinding. Jadi ayat dia mengukur menggunakan mengukur, mengukur keluasan dinding menggunakan pita ukur. Okey, untuk memasang aktiviti dia sapukan alat dan bahan kita guna gam, perkat dan tempat dia belakang kertas dinding. Okey, hmm. jadi ayat dia sapukan gam perkat di belakang kertas dinding. Okey, kemasan akhir untuk kemasan akhir Ah uh, aktiviti lapkan lebihan gam alat uh, lapkan alat dan bahan adalah lebihan gam tempat dia kertas dinding lapkan lebihan kertas dinding Lebih lebihan gam, gam di, gam kertas, di kertas, kertas dinding, dinding. Oh, okay. okay, jadi yang tu dah bantu Okay. sebab dia perlu huraian jadi ada pelajar yang lemah mungkin dia payah ha, nak untuk lah. buat soalan yang... ah, nak buat ayat. Yang terakhir itu tak ada tempat. Okey, yang terakhir, uh, okey, jadi bukan semua, okey, semua penyataan tu perlu ada tempat. Oh. Jadi sebab tu saya tinggalkan ruang kosong. Okey, contohlah kerja-kerja heh bersihkan peralatan, uh, bersihkan peralatan selepas digunakan. Jadi Aha. selepas digunakan tu maksudnya tak ada tempat lah. Jadi saya kosongkan. Betul. Jadi saya nak nak bagi tahu kepada pelajar tak semestinya ada tempat. Okey. Okey, faham. Okey, kita tengok contoh soalan satu. Okey. Contoh soalan untuk bahagian B ni adalah aplikasi. Jadi, dia soalan dia level agak ni lah, tinggi sikit. Okey, rajah satu, uh, sorry, rajah menunjukkan ruang pejabat yang menghadapi masalah ketidakselesaan kepada pengguna. Akibat pencahayaan daripada tingkap. Okey, soalan dia. Berdasarkan rajah, tanya. Maksudnya kena rujuk rajah. Nyatakan aksesori tingkap. Yang mudah dipasang dan kurang penyelenggaraan untuk ruang pejabat itu. Okey. Okay. Boleh saya tahu jawapan? Ayuni. Okay. Okey. Siapa Sini. nak jawab? Siapa ha, nak ha. jawab? Ayuni, Ayuni. Ha ya. Okey. Uh, nombor satu. mengukur keluasan tingkap. Okey, mengukur kawasan uh, kawasan tingkap. Yang kedua? Ah uh, okey. Eh, yang tu awak pergi dah huraian. Uh -huh. Jadi apa apa ni? Accessory tingkap yang awak nak pasang? Ah uh, saya saya cikgu, bidai uh. bidai dengan Siapa tu? Fidaus, Fidaus, Fidaus. Ah, ah okey. Bidai dengan a uh... Okey, bidai dan juga langsir. Okey. Nak buat leceh, no. Okey. Okay. <laughs> okay. Okey. Okay. Okay. Aksesori tingkap Sekejap. kita ada bidai dan langsir. Okey, cikgu. Hmm. Kita seminggu setengah masa. Okay. Kita nak memang nak kongsi tips-tips dengan a uh, calon-calon SPM hmm. dengan lebih banyak lagi tapi ...nak buat macam mana, kita nak kesuntukan masa. Jadi, kita mungkin nak dengarkan sedikit kesimpulan daripada cikgu... ...kepada ataupun nasihat sikitlah kepada calon-calon SPM... ...yang sedang menonton sekarang okay. ni. Okey. Ha. okey. Jadi, uh, seperti sedia maklum, kita ada 10 hari lagi. Gunakan 10 hari ini untuk banyakkan latih tubi... ...dan juga ulang kaji. Okey, pelajar tolong hafal uh, prosedur kerja pemasangan yang awak dah belajar masa tingkatan 4 dan tingkatan 5 yang berkaitan dengan pembinaan dinding, pembinaan lantai dan juga pembinaan siling. Okay. Jadi prosedur kerja tu amat penting. Okay. Jadi itu yang sangat penting ya. perlu dititik beratkan. Baik terima kasih banyak-banyak Cikgu Rosmawah sebab sudi bersama kita hari ini. Terima kasih juga kepada calon SPM daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tanjung Bunga di Talian. Ya, jadi kita jumpa lagi di Road to Success SPM 2020 Gulat kepada semua calon. Sehingga jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Mungkin boleh salam. Tangan dekat. DIDEK TV KPM. Assalamualaikum dan selamat pagi. Nama saya Muhammad Nur Hidayat bin Muhammad Alias. Saya dari SPNK Tanjung Bunga, Pulau Pinang. Dan saya calon SPN 2020 kertas hiasan dalam asas. Saya amat berminat dengan topik pengiraan kos. Dan saya harap saya dapat menjawab dengan baik nanti. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Firdaus bin Kamarudin dari SMK Tanjung Bunga, Pulau Pinang. Saya ialah calon SPM 2020 dalam hiasan dalaman asas. Saya berminat dengan subjek hiasan dalaman asas kerana mudah mendapat A dalam mata pelajaran dan mudah difahami. Saya berharap saya dapat melanjutkan pelajaran di peringkat yang lebih tinggi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Abdul Rahman Roslan. Saya daripada SMK Tanjung Bunga, Pulau Pinang. Saya mengambil mata pelajaran hiasan dalaman asas SPM 2020. Antara sebab saya berminat dengan mata pelajaran Yasan nilai asas kerana saya suka latihan mali seperti pemasangan-kemasan lantai jubin dan kemasan siling lepa dekoratif.